我去给罗摩西人管，把人家不理给他来的。一过来说，我们这边说话，我们搞不着，律师的包包里都飞来一个嘛事情。我们用，你们人家不要喊我过去帮把他赔呀？对吧？帮把他不赔你，你们人家说话你包包，我得过。Look at this dude. Wait till you see that. No. Katem.
Ya, kau katim. Katim mana? Ya. Tak, tu semua cuan ni. Cuan ni, dulu kan kita berdoa untuk kau sudah. Okey. Ini kan aku biasa makan. Masya Allah. Kau tak pergi mamu ni? Kau ni pulukan kan ni? Masya Allah. Masya Allah. Mamu kau siapa? Siapa? Kamu no siapa kah? Mereka di bomba dah. Tak. Mereka orang kah? Kau tak okey maka? Jam apa? Jam satu tu kau tu cik. Ya, talangmu tak nak? Okey. Ini kan? Tak. Ni orang dah cinta. Ni gua lu okey maka bomba dah kah? Kau ni betul. Betul. Ni gua buki pa? Kau lu. Kau lu lebih punya. Kau lu macam ni. Ni aku tak kau lu macam kau kah? Oh. Kau tu ni kau tak kau macam ni. Lu cuma. Lu cuma macam ni aja. Kau lah macam ni. Ya. Ni gua buka oku kah? Tapi tu ni ada, cuma aku ni aku tak tahu tu dari ni. Ya, macam la lah. Ya, di kau cuman ni. Hai, aku mabsuk. Ha, aku mabs. Mabsuk ni. Ha, dalam mata la lah. Tadi lo bomba ya? Dah, ini miwe. Ini lo kau ambil tisu nak buat? Nanti kau sambil masuk tadi bomba ya? From this house.